Apa perasaan bila hit first 1 million sell? Sebenarnya bukan 1 juta, sebenarnya 2 juta. Woi, dia kasih betul saya guys. So, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam sejahtera untuk semua. Kembali kita hari ini dengan saya Mimi Nilam dan juga Nick Husni. dalam segmen Sembang Tepi Usahawan. Okey, so usahawan kita hari ini adalah Assalamualaikum pagi. Okey, saya Husni binti Bakri, berasal daripada Tawau. Sekarang ni anak sudah 4 cahaya mata. Dan saya adalah leader Anona dan mempunyai syarikat sendiri iaitu Unique Empires dan Rian Berhad. siapa cakap jual produk orang nak boleh buka company sendiri? Siapa cakap? Macam mana kau boleh dapat sell kau 1 juta ni? Orang pandemik kau boleh dapat sell 1 juta. Malaslah. Cuma ya, memang soalan ni selalu Mimi ditanya orang, tapi kan tak tahu mau cakap apa sebab rezeki. Kalau dia cakap kan rezeki. Syukur Alhamdulillah. Allah bagi rezeki lah. Bersama ni, keluarga dan juga tim semua. Bukan ni saja dapat rezeki tu, tapi mengalir ke bawahnya lah. Gitu. Syukur Alhamdulillah. Itulah kamu tahu ciri-ciri orang yang sukses kan, orang yang sudah capai sebahagian impian dia orang yang humble. Kalau kamu jumpa orang yang riak dan takbur tu, maksudnya kan dia belum kaya lagi. Astagfirullahalazim. Maafkan aku. Okay, serius sudah ni. Okay. Nick, dulu study di mana? Okay, ni dulu study dekat UiTM. UiTM mana? Ya, aku UiTM mbak dulu. UiTM KK dan juga Shah Alam. UiTM KK tahun berapa kau masuk ke UiTM KK? 2015. Hah? 2015? 2005. Nah, Ya Allah. kau dah anak kau dah 2014. Ni ikut sini aku lah ni. Oh my god. Aku 2006. Okay. Ini ada apa? Pelancongan. Pelancongan. Kau? Peladangan. Kami lah tu yang selalu turun bukit, naik bukit tu kami lah tu. Lepas tu naik traktor apa semua tu. Kau tengok kan, dia ada diploma in plantation. Degree ambil apa ni? Degree pun sama, sambung tu. Degree in plantation lah. Di Shah Alam lah. Oh, di Syalam. Shah Alam. Memang lari. Sebenarnya cita-cita pun bukan mau jadi itu. Jadi mau jadi apa? Guru-guru. Kali kau tak nak macam campin lah kau menanam ni. Champion menanam tu boleh lah. Hari tu mama ada kan tanam sikit-sikit di tepi-tepi lah rumah begitu kan. Jadi dia tanya lah macam mana dia mau tanam. Jadi ajarlah dia macam mana. Kasih tunas dia kan, kasih biar. Boleh lah sikit-sikit lah ilmu tu. Pernah bekerja kan ni lepas grad? Pernah sebagai internal auditor dekat IOI Corporation Berat. Oh, Lada tu. Ya. Okay, tengok ada diploma in plantation, degree in plantation. Lepas tu sempat kerja as an auditor di IOI Plantation. Kemudian jadi suri rumah. Lepas tu jadi ejen orang. Ni aku tanya ni, okay? Di mana kau rasa rasionalnya kan? Ambil plantation tiba-tiba jual produk Anona. Di mana rasionalnya? Orang cakap belajar tinggi-tinggi tapi suri rumah lepas tu berbisnes sendiri lagi begitu. Orang bilang tak ada related kan, betul. Tapi kalau bagi Nik sendiri sebenarnya ada related dia sebenarnya dari pengalaman bisnes, daripada pengalaman kita belajar tu tidaklah semestinya kita macam bertanam kan, tapi daripada pengalaman journey kita masa belajar tu kita dapat apply dekat kerja dengan juga sekarang ni. Faham tak? Dia punya input tu sama juga. Macam pergaulan, environment kita tu saya macam dia relate dengan yang sekarang ni lah. Saya dapat bercakap. Kalau dulu memang langsung lagi lah tidak boleh bercakap, tapi sejak belajar bergaul start situ mula sudah pandai bercakap dan bawa lah ke kerja dan juga bisnes sikit-sikit. Ya. Kena lah kan macam tu. Tapi kalau orang tengok of course memang lari lah. So, yalah, memanglah kan. Tapi orang bilang kan macam tu lah. Rezeki tu kan dia ada mana-mana bah. Dan semestinya apa yang kita belajar hari ini kan orang bilang kan itulah juga kita buat nanti in the future. Tak kan? Betul. Kadang-kadang macam sometimes macam ni lah. Totally unrelated benda tu. Macam aku lah ambil pelancongan tiba-tiba apa aku buat sini macam tu kan. Tapi begitulah. Itulah dia orang bilang rezeki. So konsep rezeki ni sangat luas. Betul. Yang penting kita mau enjoy je benda tu dan terima orang bilang kan apa yang Allah sudah tetapkan dengan kita. Betul. Jadi adik-adik SPM tu janganlah kamu stres.
Dulu kakak pun tiada juga ada sebenarnya humble konon. Tapi tidak juga cantik risotku konon. Tapi orang bilang kan, ya alhamdulillah. Jadi juga manusia bah. Jadi juga manusia. Tidak juga jadi kambing kah? Kan jadi itik kan tidak juga. Okay. Yang penting orang bilang kan kita tahu apa kita mau dan we just go for it orang bilang. Betul. Jadi ini kan wife, lepas tu mother, lepas tu leader and then owner of the company. Yeah. So you need to, kau kena manage kau punya life, kau kena manage kau punya family, kau kena manage kau punya team, kau kena manage kau punya company lagi. Betul. Jadi macam mana Nick bagi masa tu semua tu? Okay, mula-mula masa join business tu memang ni macam blur sikit. Lepas tu dapat lagi anak pertama kan. Jadi macam kelang kabut. Tak pandai urus masa. Lepas tu selalulah hantam husband. Walaupun husband pendiam. Lama-lama tu belajar. Macam kemarahan, emosi semua tu kan. Akhirnya macam dapatlah dapat kawal. Macam Kak Bibi pasal pesan, listkan yang paling utama di atas dan dituruti dengan yang biasa Kurang. sederhana dan kurang. Okay. Jadi apa yang paling utama bagi ni adalah of course Tuhan kan. Lepas Tuhan tu apa? Family. Lepas family barulah kita punya business ataupun ada juga masa untuk diri sendiri. Macam tu. Macam tu. So bagikanlah masa yang ikut keutamaan. Mana yang lebih utama itulah kita utamakan dulu. Tinggalkan dulu yang lain. Ni kita kena divide lah yang priority, yang important, yang less important, yang less priority. Nampak. Itu dia. Bos besar Ranah Village. Ya, dengan dia punya dia punya suri hati. Bye. 2,000 years later. Okay, Nick. Okey. Mau cakap husband Nick kerja biasa-biasa anda juga. Kan? Kerja pun alhamdulillah boleh tahan. Jadi Alhamdulillah. kenapa Nick mau bisnes juga? Bukannya husband dah bagi duit. Bukannya husband nak mampu bagi duit. Tapi kenapa Nick mau bisnes? Kadang-kadang terfikir je masa emosi down tu kan terus terfikir, ya aku ni sudahlah ada husband pun okey, dia boleh support juga kami. Kenapa juga sibuk-sibukkan mau urus penat tim ni, lah, mau urus itulah, emosi terganggu sana sini lah, terkejar sana sini lah kan. Jadi satu yang Nik pegang sebab Kak Bibi jugalah selalu nasihatkan, kita sudah dipersiapkan diri kita ni sebaik-baiknya pencipta. Allah kan sebaik-baiknya pencipta. Lepas tu kita ni sudah bagus, sudah kita ni sempurna, sudah kita ni syukur sudah kan. Jadi kita tidak mempergunakan dengan sebaiknya, sayanglah sia-sia. Kan memang dunia ni tempat berpenat-penat. Kan di dalam Al-Quran pun ada juga disebut di situ. Tapi tempat berpenat-penat tu bukanlah yang sia-sia. Tengok game, main game apa, tengok TV, tengok drama sana sini kan tidak. Jadi ni menggunakan sepenuh masanya tu penuh dengan kebaikan-kebaikan. Bermanfaat. Benda tu biar bermanfaat. Betul. Asal sikit kita bagi kebaikan, sikit kita bantu tim kita, itulah macam jalan untuk kita bawa ke syurga insya-Allah. Itulah yang selalu menjadi kekuatan ni. Ingat balik apa yang kita punya tujuan asal kita ni diciptakan untuk apa. Dan macam mana kita mau tunaikan dan penuhi benda tu, tujuan tu. Okay. Sebab kalau kita mau being selfish boleh je pun lah. Kan? Boleh je Boleh kan. je, boleh. Itulah. Tapi orang bilang kan semua pun cukup, bersyukur sajalah. Tapi macam ni cakap lah, kita ada kelebihan tu. Why not kita guna untuk bantu orang lain lagi. Betul. Lepas tu, berapa tahun saya buat Anona? Okay, ni dengan Anona 2017 bulan 3, ingat lagi yang satu, dari sekiranya 5 tahun sudahlah. 5 tahun sudah bersama Anona, syukur. Macam. Bye. Bahaya. Balik dulu ya. Sorry ya. Tak apa-apa Kak. Terima kasih banyak Kak sudah datang. Nanti pun dalam video akan datang kita jumpa juga dia ni. Ada lagi? Okey Kak Noi. Nanti video akan datang pun kita akan jumpa juga Kak Noi. Bye. Nanti kita jumpa juga ni tim AB. Ya, dorang ni pasti dorang pun mau balik sudah balik guna sang. Nanti kita jumpa juga dorang ni. Nanti kita pergi tempat dorang, okey? Nick start masuk kelas dengan Kak Bibi di awal 2020 kan? Iya. Di awal tahun 2020. Sebelum pandemik. Ingat tu Nick datang pergi office. Iya, betul. Apa yang trigger Nick untuk datang dan join kelas waktu itu? Sebelum Nik join kelas Kak Bibi tu mestilah ada hajat kan. Ada hajat. Tapi apa hajatnya tu 2019 tu Nik dan tim sendiri diuji. Ada ujian mendatang lah. Tapi ujian tu syukur sekarang ni ujian tu ada masa tu sebab memang perlu untuk Nik dengan tim. Jadi 2019 tu Nik ada join hujung-hujung tu lah. Nik ada join seminar Ustazah Berhamah dan
awal tahun tu dengan Kak Bibi pula, dan beberapa kelas tu dia macam berkesinambungan. Berkesinambungan kan daripada ujian yang kami hadapi tu. Jadi di situ tim memang sangat jatuh semua. Dari naik turun. Semua yang naik hari tu pun turun. Jadi Nik sendiri pun turun. So bila sudah turun tu Nik macam kena find something lah. Kena tune balik. Betul. Jadi tu yang syukur berjumpa dengan Kak Bibi. Search dekat FB kan, pasal ada yang tag Kak Bibi. Tak pernah tahu pun ada Kak Bibi di sini. Memang tak pernah kenal Kak Bibi, tak pernah nampak Kak Bibi. Tapi bila ada yang tag tu kan, terus macam Allah izinkan untuk berjumpa dengan Kak Bibi. Dan syukurlah, Alhamdulillah. Jumpa sebentar. Perbezaan after kelas tu macam mana? Memang sangat memberi impact dengan Nik sendiri dan juga Kak Bibi. Sebab Kak Bibi bukannya ajar pasal bisnes saja. Dia bukan ajar pasal sistem mau buat ini macam mana kan, kita ada kena SOP, organize lah kita punya company tu. Bukan itu saja, tapi dalam diri inilah dia selalu mengingatkan kita tentang kita dan juga pencipta gitu. Itu yang paling macam selalu cuci hati lah dengan Kak Bibi ni kan, yang suka dengan Kak Bibi. Lagi-lagi dia jarang-jarang ada guru yang Sabah ni kan, jadi bila ada di Sabah ni senang mau jumpa. Lepas tu sejak macam kita punya cabaran dalam bisnes tu kan, bolehlah rujuk dengan Kak Bibi, senang. Walaupun masa tu ni ingat lagi masa mula join dengan Kak Bibi ni punya kelas dekat Petatan kan, dari Telipok ke Petatan. Masa tu pregnant lagi. Walaupun macam gitu sudah syarat kan, tapi macam gigi juga mau ke sana. Macam ada something lah dengan Kak Bibi ni kan, mau korek. So alhamdulillah ni dapat lah. Ketenangan tu yang paling penting. Alhamdulillah. Itulah dia kelebihan dia bila kita berada dalam keadaan yang tenang, orang bilang. Hype tu boleh hype, tak ada masalah. Sebab bila kita mau naikkan semangat kita kena hype. Okay, tapi at the same time kita kena find juga kita punya titik tenang. Sebab titik tenang tu lah yang jadi pusat untuk center everything, balik ke keadaan asal. Apa perasaan bila hit first 1 million sell? Sebenarnya bukan 1 juta, sebenarnya 2 juta. Woi, dia kasih betul saya guys. Perasaan tu memang macam tak sangka lah kan. Tiba-tiba pula begitu. Selepas diuji macam, betul lah orang cakap tu, selepas ada hujan, ada pelangi. Syukur, macam speechless. Rezeki Allah tu kan luas betul ni. Ya, macam Alhamdulillah. kujut betul lah. Ya Allah, besarnya tak sangka pun macam gitu kan. Boleh lah dapat bayar tax 30k. Lagi? Zakat 15k. Tak sangka pun berkaya-kaya kan. Sebenarnya sebelum ni tak pernah terfikir mau bayar zakat. Masa kerja lagi lah. Lepas tu diuji sebab sebelum join bisnes Anunan ni kan Allah uji. Sebab contoh kononnya mau ada passive income lah macam tu. Lepas tu join lah MLM, tapi dia tidak mention MLM pun. Banyak doktor yang berjawatan tinggi lah join sekali. Jadi kami invest lah. Bayangkan ni invest sikit-sikit dulu 10k. Sampailah total dalam 50k macam tu, terus dalam seminggu tu lesap gitu. Jadi tu macam reflect balik lah. Sebelum ni apa aku buat. Masa aku kerja dulu aku tak pernah bayar 100% zakat pendapatan tu. Dari situ. Jadi bila join kelas Kak Bibi ni diajar lah macam mana mau buat pengiraan dia zakat dan seumpamanya. Tunaikan dulu hak-hak. Kan? Betul. Kalau kita mau dapat sesuatu kita kena tunaikan dulu hak orang lain. Hak bukan orang lain, hak yang pencipta tu. Kan yang number one. Jadi ni mau cakap 2 million, 1 million ni orang bilang kan hasil kerjasama berpasukan juga. Betul. Kan? Bukan saja Nik tapi keseluruhan tim. Mula-mula Nik rasa sendiri sejak macam sudahlah Anunan tu baru kan di Sabah, orang tak tahu. Lepas tu kita mau jual pun macam orang pun agak sikit lah macam apa ni produk kan ni kan macam gitu lagi. Tapi kan tak sampai pun sebulan mula sudah dapat hit macam 2k, 3k personal. 4k sedangkan produk kalau kita ikut logik tak boleh capai macam ribu-ribu lagi kan, produk baru lagi bawa kan. Lepas tu bila sudah macam makin banyak sell, bulan keempat Nik mula sudah membentuk tim. Sebab kenapa? Sebabnya takkanlah aku sendiri je kan, macam
mau bolot semua, walaupun commission tu bila ada team commission kita akan kurang. Jadi bila kita tengok part yang untung kita tu sikit, jadi kita terus rasa macam Jatuh semangat. Iya. Tak maulah. padahal rezeki kita tu ada lagi rezeki orang lain sebenarnya. Jadi ni berkongsi lah dengan ramai pengguna-pengguna yang sudah menggunakan, ajak dia masuk join bisnes Alona ni sebab dia sudah dapat dia punya manfaat. Jadi kenapa dia tidak mau sebarkan dia kan? Itu yang ni macam galakkan orang untuk sama-sama lah kita besarkan kita punya. Dah ada lagi ni belajar pasal tim-tim pembentukan ni macam mana. Just mungkin Allah detik lah hadirkan untuk supaya kita macam berkongsi lebih ramai lagi orang manfaat dia, dan juga kita sama-sama lah naik begitu, sama-sama naik menampak orang begitu. Setelah sekarang ni pun 7,000 orang sudah di bawah. Tak sangka daripada Termasuk satu anak-anak cucu anak cicit semua. cucu-cucu tak tahu saya disebut apa tu. Ya, biut, biut. Biut. Dia lah tu semua. Kan? Tapi tiada yang mustahil walaupun bukan di atas. Macam ada satu ni top leader, walaupun dia baru 2 tahun join, ni sudah 5 tahun kan, tapi dia boleh selevel dengan ni. Maksudnya dia sistem Anona ni lebih yang adil lah orang cakap. Siapa berusaha dia dapat. Betul. Betul. So Nick, dengan bisnes Nick sekarang, dengan anak-anak pun semakin membesar, so apa future planning Nick? Future planning ni adalah untuk company lah, adalah company insya-Allah akan bertambah lagi satu lah, iaitu di Tawau. Itu planning lah, harap-harap jadilah InsyaAllah, amin. Amin. Yang tengok ni kasih amin. Sebab membangunkan pula orang-orang dekat Tawau kan. Saya sendiri pun orang Tawau tapi menetap di KK. Orang selalu cakap kenapa kau ni di KK, tapi orang nak masih berapa kenal lagi di Tawau. Tapi insyaAllah lah di sana nanti akan buka, jadi mudah orang untuk ambil stok apa semua, coaching apa semua. And then untuk diri pula insyaAllah ni ada planning juga mau ambil degree in HR. Sebab team dan staff ni kan dia perlukan something ilmu yang lain bah. Jadi kena belajar lah. So dari situ insyaAllah mau sambung belajar. Tengoklah macam mana nanti, tapi planning itulah. Doakan moga dimudahkan. So apa Nick punya kata-kata semangat untuk para isteri di luar sana yang ada impian untuk ada pendapatan sendiri, ada impian untuk bantu family, bantu suami? Okey, harapan ni di luar sana suri rumah, jangan rasa macam diri terlampau kecil. Kita sebenarnya banyak sebenarnya jalan tujuan kita boleh pergi sebenarnya. Tapi kita kena move lah, bergerak. Macam Kak Bibi selalu cakap kan, kita kena move and get some energy from that. Kalau kita duduk di tempat yang sama, memang di situlah kita. Dia kena move lah, kena bergerak. Bukan ke dapur ke gitu je, tapi dia kena keluar lah. Keluar cari circle yang boleh membantu anda, dan juga jangan lupa cari ilmu. Paling penting ilmu ni, sebab kalau tanpa ilmu kita macam berjalan di tempat yang gelap begitu, tiada cahaya yang solo. Jadi mana-mana aja kita mungkin kita boleh sesat, kita boleh sampai tapi ambil masa, kita boleh jadi sesat sebab dah nampak jalan kan. So bila ada guru ni, ada mentor, ada coach yang ajar kita untuk capai impian kita tu, insya-Allah akan lebih mudah lah begitu. So jangan rasa kecil diri, kita ada potensi diri, kembangkan dan sebarkan kebaikan sebanyaknya. Terus InsyaAllah. InsyaAllah. Amin. Amin. Ya Allah. Saya nak mengulas lebih panjang pasal apa yang Nick cakap. Sebab saya bukan suri rumah. Okey, itu saya cakap. Bukan juga suri hati kan. Kurang-kurangnya yang mencari tahu sudah. Kan? Ya betul. Makasih tolong promote kan. Promote diri sendiri. Thank you so much for today. Terima kasih sebab sudi kongsi Nick punya pengalaman, Nick punya insight, Nick punya input. Sebagai seorang ibu, seorang isteri dan juga seorang usahawan, seorang pemilik bisnes dan juga seorang leader yang orang bilangkan yang lead 7,000 orang anak cucu cicit biut-biut semua. Orang bilang bukan satu benda yang mudah sebab lain-lain manusia, lain-lain dia punya ragam, rambut sama hitam, hati lain-lain. Jadi buat suri rumah di luar sana, buat wanita-wanita di luar sana, don't stop dreaming. Kita ada 1,001 cara untuk tunaikan kita punya impian.
semuanya terpulang pada diri kita sendiri, sama ada kita mahu atau tidak capai dan jadikan impian kita sebagai satu kenyataan. It's never too late. Okay. Dari itu saja orang Belang, dari saya Mimi Nilam dalam segmen Sembang Tepi Usahawan bersama Nik Husni. Nik Husni. Hingga kita berjumpa lagi di segmen akan datang bersama usahawan yang antara mereka yang limpas-limpas tadi di belakang banyak tu. Jadi insya-Allah kita jumpa lagi akan datang. Apapun, stay safe everybody and jaga diri, jangan lupa banyakkan selawat, okay? Dan yes, sebarkanlah banyak manfaat dan kebaikan untuk orang lain. Itu saya dari kami. Bye. Assalamualaikum.